Tujuh perkara yang difatwakan haram tapi ramai tak tahu. Bila sebut sesuatu yang haram, mesti ramai yang terfikir tentang arak, judi atau riba yang terang-terang memang dah haram dalam Islam. Tapi tahu tak korang, ada beberapa perkara lain yang telah difatwakan haram oleh pihak berautoriti agama di Malaysia tapi ramai yang tak sedar. Jadi perkata, video kali ini kita senaraikan tujuh perkara yang telah difatwakan haram di Malaysia tapi mungkin anda tak tahu. Nombor tujuh adalah yoga. Pada tahun 2008, Majlis Fatwa Kebangsaan mengharamkan yoga kepada umat Islam kerana senaman itu dikatakan mengandungi unsur-unsur fizikal dan spiritual yang bertentangan dengan syariat Islam. Yoga turut dikatakan terdapat unsur-unsur mantra dan pemujaan dalamnya dan juga berkait rapat dengan ajaran Hindu. Bagaimanapun, Mufti Perlis ketika itu, Dr. Azri Zainul Abidin tak berapa setuju dengan keputusan itu dan nasihatkan keputusan itu janganlah kaku sangat. Dr. Azri juga berkata, Majlis Fatwa jangan hanya mengharamkan saja tapi berilah alternatif. Banyak lagi amalan-amalan sukan yang diambil dari budaya lain seperti Tai Chi, Judo, Taekwondo Semua sukan itu bukan asal usul Islam tetapi diamalkan kerana ianya baik untuk kesihatan Nombor enam adalah Poco Poco pada tahun 2011, jawatan kuasa Fatwa Negeri Perak memfatwakan tarian poco-poco sebagai haram. Perkara ni diumumkan oleh Mufti Perak Tan Sri Harusani Zakaria dengan alasan tarian itu mempunyai unsur kepercayaan Kristian dan pemujaan roh. Selain Perak, Selangor pun keluarkan fatwa pasal isu poco-poco ni tapi taklah sampai mengharamkannya. Sebaliknya ia masih boleh dilakukan kalau tak bercanggah dengan garisan panduan hiburan Islam Walaupun begitu, Majlis Fatwa Kebangsaan tak terima Fatwa Perak dan kata tak ada halangan untuk buat tarian poco-poco selagi tak langgar garis panduan hiburan Islam Pengurusnya Prof Emeritus Tan Sri Dr. Abdul Syukur Hussein masa tu kata kalau ia tak melanggar garis panduan Islam dan baik untuk kesihatan, maka ia tak dihalang Dr. Azri Zainul Abidin masa tu bekas mufti Perlis pun kata tak ada keperluan nak haramkan pocok poco sebaliknya hukum tarian itu adalah harus sahaja tapi Harusani tetap dengan pendiriannya dan kata Perak tak akan tarik fatwa berkenaan Harusani berkata tak akan tarik balik benda dah haram, benda dah sesat buat apa nak tarik balik haram tetap haram dan orang yang mengamalkannya boleh bawa kepada syirik Nombor 5 adalah Pokemon Go. Game Pokemon Go sangat berluasa satu dunia pada tahun 2016. Orang Malaysia pun tak terlepas dari main game ni. Dalam masa sama banyak juga kes yang berlaku pasal kejadian kemalangan jalan raya sebab ramai yang leka sangat main Pokemon Go. Disebabkan itu, pada tahun 2016, Jawatan Kuasa Perundingan Hukum Syarak Wilayah mengeluarkan fatwa mengharamkan Pokemon Go. Menurut Mufti Wilayah Persekutuan, Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, Pokemon Go dan Pokemon tak dibenarkan untuk umat Islam berdasarkan nas Al-Quran dan hadis dan juga faktor maslahah dan kemudaratan yang berlaku. Fatwa ni dikeluarkan setelah meneliti keburukan permainan itu dan keputusan-keputusan yang dibuat oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Majlis Ulama Tertinggi Arab Saudi, Universiti Al-Azhar dan beberapa negara yang mencegah permainan Pokemon Go. Kata pejabat mufti Wilayah Persekutuan, ini selari dengan kaedah saat al-zariah menutup pintu-pintu menuju kerosakan. Kami syorkan, pilihlah bentuk permainan yang mencergaskan minda, tidak melalaikan dan juga tiada unsur kurafat dan mengarut. Pengharaman ini kemudiannya dapat reaksi ramai pihak sama ada yang menyokong ataupun membantah. Majlis Fatwa Kebangsaan lepas tu kata tak ada keperluan untuk majlis tu bersidang membincangkan isu tersebut tapi Majlis Fatwa Kebangsaan menyokong keputusan Fatwa Wilayah Persekutuan. Lepas tu ada beberapa negeri yang turut sama mengharamkan Pokemon Go iaitu seperti Pahang dan Kedah Nombor 4 adalah Music Black Metal pada tahun 1988, kumpulan metal semakin mendapat tempat di hati remaja dan mula muncul seperti cendawan tumbuh selepas hujan. Music metal di Malaysia adalah lebih kepada thrash metal iaitu satu subgenre dari heavy metal yang muziknya lebih laju dan agresif seperti Metallica, Exodus, Megadeth dan Death Angel. Pada zaman 90-an, genre muzik thrash metal menunjukkan taringnya semula apabila kumpulan metal Chromo iaitu empat orang pelajar Malaysia dari universiti di Australia telah kembali ke Malaysia dan meluaskan empire muzik mereka. Bukan itu sahaja, banyak juga kumpulan black metal yang muncul. Banyak gig dan konsert jelajah diadakan di seluruh Malaysia. Kedatangan muzik black metal yang besar dari luar negara juga memberikan impak kepada muzik black metal di Malaysia pada tahun 2001, muzik metal mula mendapat kecaman dari media arus perdana apabila ia dikatakan bercanggah dengan ajaran agama Islam. perkara ini lebih menggemparkan apabila isu black metal di Kedah yang dikatakan membawa pengaruh anti keagamaan, anti moral dan seks bebas. Selepas itu banyak gig dan konsert metal mula diserbu di seluruh Malaysia. Bukan itu sahaja, penyalahgunaan dadah dalam kalangan remaja juga mula hangat diperdebatkan apabila wakil rakyat paya besar dahulu Datuk Dr. Siti Zahara Sulaiman mendedahkan isu tersebut Majlis Kebangsaan Bagi Hal Ehwal Islam Malaysia, MKI telah mengeluarkan fatwa terhadap kumpulan Black Metal pada 23 Januari 2006 Mereka telah mengklasifikasikan kumpulan Black Metal sebagai kumpulan yang membawa ajaran sesat maka haram Nombor 3, Ratu Cantik pada 13 Jun 1997, pihak Jabatan Agama Islam Selangor, JAIS, menahan tiga orang gadis Melayu Islam dalam pertandingan Ratu Cantik Miss Malaysia Petit 1977 Perkara ini jadi bila dua tahun sebelum tu, pada 1995, Majlis Fatwa Negeri Selangor dah keluarkan fatwa mengharamkan mana-mana wanita Islam dari menyertai apa-apa jenis pertandingan Ratu Cantik. Walaupun begitu, tindakan Jais tu dah dapat reaksi yang tak berapa positif daripada kerajaan pusat. Ini kerana bagi Dr. Mahathir, PM masa tu tindakan Jais agak keterlaluan untuk remaja-remaja tersebut yang bukan je akan memalukan peserta tapi juga keluarga diorang. Dr. Mahathir berkata, Saya tidak kata pertandingan itu halal dan tidak kata tangkapan tidak perlu dibuat. Saya cuma kata, jika mahu ambil tindakan, janganlah terlalu keras. Kita mesti adil Kalau orang tu penyangak Garilah Tapi budak-budak tu bertanding Dalam pertandingan yang haram bagi mereka Krisis antara pihak mufti dan kerajaan Bertambah besar lagi Apabila surat khabar rasmi PAS Harakah Siarkan artikel bertajuk Awas Gelinci Akidah Pada 11 Ogos 1997 Artikel tu melaporkan isi ceramah Ustaz Ishak yang tegur para pemimpin supaya jaga mulut dan berfikir panjang sebelum keluarkan apa-apa kenyataan khususnya yang ada kaitan dengan agama Islam sebab katanya kalau tersilap buat kenyataan ia boleh menyebabkan seseorang itu tergelincir akidah atau murtad Jadinya bila artikel tu keluar ramai yang kata kenyataan Ustaz Ishak ditujukan khas kepada Dr Mahathir pasal kes Ratu Cantik Disebabkan krisis antara Ustaz Ishak dan Kerajaan Pusat Pimpinan Dr. Mahathir semakin meruncing Akhirnya Ustaz Ishak dipecat dari jawatan Mufti Selangor Bila kontraknya yang tamat tak disambung lagi pada bulan Oktober 1997 Nombor 2 Perhimpunan Bersih macam yang kita tahu, sebelum PRU14, beberapa siri perhimpunan bersih telah diadakan dengan menyaksikan bersih 5 pada tahun 2016 sebagai yang terakhir Salah satu perhimpunan bersih yang orang selalu ingat adalah bersih 3.0 yang dilaporkan bertukar huru hara bila mana penunjuk perasaan melanggar penghadang polis sebab nak masuk ke kawasan larangan di dataran Merdeka dan ada juga kereta polis yang diterbalikkan Disebabkan kes itu, Majlis Fatwa Kebangsaan memutuskan bahawa haram kepada umat Islam dari menyertai perhimpunan atau demonstrasi yang bertujuan tak baik, melanggar undang-undang, mencetuskan huru-hara dan kekacauan dalam negara. Menurut pengurusinya Prof Emeritus Tan Sri Dr. Abdul Syukur Hussein, umat Islam yang menyertai demonstrasi macam tu kena insaf dengan perbuatan mereka. Hasil dari keputusan Majlis Fatwa Kebangsaan ni ramailah pihak yang rasa tak puas hati terutamanya di kalangan para pemimpin Pakatan Rakyat Mereka kata keputusan Majlis Fatwa tu berat sebelah dan bertentangan dengan gambaran sebenar perhimpunan bersih Bagaimanapun timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Masyitah Ibrahim masa tu menafikan yang Majlis Fatwa Kebangsaan ada keluarkan fatwa mengharamkan Bersih 3.0 Jelasnya, ia cuma nasihat dari majlis fatwa tentang penglibatan umat Islam yang bertindak sebagai perusuh jalanan yang boleh membawa kerosakan dan musibah kepada negara. Nombor 1. Bank Susu Ibu Disebabkan kepentingan susu ibu terhadap tumbuh saran bayi, maka ramai di kalangan ibu-ibu yang memilih untuk memberikan susu ibu kepada bayi mereka dari menggunakan susu formula Keperluan terhadap penyediaan susu ibu ini juga dah menyebabkan bank susu ibu mula diperkenalkan di Washington pada tahun 1910. Idea itu kemudiannya dibawa ke Eropah, negara-negara Asia dan sampailah ke Malaysia. Tapi bila idea ini sampai ke Malaysia, timbul banyak isu sebab ia berkait langsung dengan perspektif Islam. Pada tahun 2011, Majlis Fatwa Kebangsaan membincangkan isu ini. Akhirnya, Majlis Fatwa memutuskan penubuhan bank susu adalah haram kerana penubuhan bank susu boleh mendatangkan kemudaratan kepada nasab atau keturunan. Hal ini kerana penubuhan bank susu ibu ini berkait rapat dengan syarat-syarat pengharaman perkahwinan. Sebabnya, mana-mana bayi yang menyusu dengan seorang wanita atau lebih akan menjadi adik-beradik susuan dan perkahwinan mereka adalah diharamkan. Susuan tu tak kisahlah dari melalui penyusuan secara langsung dari payudara atau penyusuan secara tak langsung. Bagaimanapun, masih ada pandangan-pandangan dari tokoh Islam dan pertubuhan Islam tertentu yang kata penubuhan bank susu ibu ni sebagai harus dan bukannya haram. Jadi itulah senarai tujuh perkara yang telah difatwakan haram di Malaysia. Kalau sebelum ni korang tak tahu, sekarang dah tahu. Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama Saras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.